Bagus bahasa Arab ni tuan-tuan. Dia ada banyak perkataan yang sama ertilah. Yang disebut sebagai Al-Mutaradifat. Bahasa Melayu kita panggil sama ertilah. Kalau bahasa Inggeris, synonym. Ha, bahkan kita dulu masa sekolah agama, dalam subjek insyak. Ha, insya ni maksudnya belajar bahasa Arab dengan menggunakan ayat lah. Buat ayat, buat karangan. Antara yang kita kena belajar ialah Al-Mutaradifat. Perkataan seerti. Pasal nak mengarang, kena banyak vocab. Ha, macam nak banyak kau wakib? Ha, dengar kita hafal, tahu, belajar. Ha, itulah. Perkataan perkataan erti. Jangan duk roti perkataan sama saja. Kita tukarlah. Kadang kita guna perkataan macam ni. Kadang kita guna perkataan macam ni. Ha, pasal bahasa Arab memang kaya dengan al-mutararifat. Perkataan perkataan, -perkataan seerti. hatta Allah subhanahu wa ta'ala dalam Quran pun. Bila Allah ta'ala nak sebut satu perkataan yang memberi erti lempar, Allah ta'ala guna berbagai-bagai. Dalam bak tuduhan zina ni Allah ta'ala guna romah. Walladzina yarmuna al-muhsanat umma lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajriduhum samani najaldatan surah an-nur ayat ke keempat dan mereka-mereka yang telah melemparkan kepada al-muhsanat wanita-wanita yang suci jadi Allah Taala guna perkataan Roma Romyun ya wa ma ramaita iz ramaita Allah rama dalam bab perang badar tentera nabi hanya 300 orang lebih sikit lah. Ha. Orang kafir berapa orang? Seribu lebih. Ha, tapi Nabi menang. Di samping dengan kekuatan iman, persediaan yang Nabi lakukan, strategi. Tapi kita tak boleh lari bahawa kemenangan ini telah ditentukan oleh Allah. Allah Ta'ala yang nak menang. Kalau awak kuat pun, ramai pun, kalau Allah Ta'ala tak nak awak menang, awak tak menang. Bukalah kamu yang melemparkan. Ah, Wama ramaita. Ha, melemparkan. Yang ni lempar panah ke, Idh ramaita ketika kamu melempar walakin Allah harama yang lempar sebenar tu Allah masa dia kena dia mati. Ha. Apa? Dulu kalau zaman sekolah dulu orang ajarkan kita ini ayat ayat apa ni? Ayat pengasih. <laughs> Betul tak ni? Ha, kita zaman-zaman sekolah dulu kau oh, kalau orang ajar ayat pengasih, ayat penunduk, oh, macam macam ayat lah kan. Apa ajar ustaz-ustaz kita juga. Ya tak? Kalau ayat pengasih ada tuan-tuan eh? Anda ingat Nabi tak payah berperang. Dakwah pun tak payah. Baca, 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 hembus ke orang kufar. Kasihlah mereka kepada Nabi. Buat apa Nabi susah? susah. Ayat penunduk, lebih-lebih lagi. Lebih, lebih. Kalau ada ayat penunduk, buat apa Nabi susah-susah nak dakwah orang kufar? Bahkan nak berperang. Baca saja kepada mereka. Mereka akan tunduk kepada Nabi. Senanglah kerja. Tapi pasal apa? Tak ada. Tak ada lah sikit syarak, tak ada. Ini lebih kepada amalan individu yang kita pun tak tahu siapa yang mulakan of course tak ada besi dalam syarah tak ada besi langsung hmm. ha. saya dua tiga hari lepas pun ada tengok kat Tito tu banyak betul lah kat Tito ijazah macam-macam ijazah nak kaya lah, ijazah nak buah rezeki lah, ijazah nak uh, maju perniagaan lah, uh, ijazah nak jadi jutawan lah, ijazah nak jadi uh, super kaya ijazah uh, kaya tanpa sebab, macam-macam ha, tuan ha. ha. ayat penunduk ada juga ayat penunduk, ayat pengasih ada juga kan eh? Ha? nak baca ayat Quran boleh lah tapi kita nak etikot baca ayat ni oh tu, musuh tu duduk pada kita kita belajar zikir syarat tak ada tapi kita zaman muda dulu percaya lah after kita belajar ilmu agama betul-betul belajar Quran, belajar hadis belajar zikir, belajar usufik kita dapati semua ini tidak ada ha? hmm. tapi common sense-nya begitulah logiknya begitulah, kalau ada Nabi dululah buat-buat pasal ayat ini ditur ditur diturunkan kepada Nabi dia heran ni ayat dia turunkan kepada Nabi. Nabi sendiri pun tak tahu. Bahkan tak beritahu kita. Tiba-tiba kita boleh tahu. Itu pelik tu. Anak orang kita ni pula mudah kena scam. Ha, tak tak? Ha, ni benda-benda begini bagi anak scam lah ni. Ni siapa yang scam-scam yang lain lah. Scam pelaburan. Oh lah tak, tak boleh. Ada je scam. Tak ada. Last month 50 juta. Last two weeks. 20 juta 20 lah. Ya, yang kip besar juga kan. Saya sebut nama dia sama saya pula orang kita memang kalau janji nak bagi untung 2%, 3%, 5% every month bagi dia dalam zaman-zaman dulu sikit cepat kaya ya tak? syarikat tu salah betul lah kan? kita pun salah juga pasal mana ada dalam Islam pelaburan janji untung kalau ada janji untung haram awal-awal lagi Tuan-tuan melabur dengan ISB. Ada dia janji. Every year berapa persen? Tak ada. Ujung tahun baru tuan-tuan tahu. Setelah dibuat penyelarasan eh, modal berapa, untung berapa, cukai berapa. Tapi everything ha, baru boleh diberitahu keuntungan kepada pelabur. Mana ada set awak-awak. Ha, awak pelabur RM1,000, 3% every month. Awak akan dapatlah 300. Contohnya, contoh aja tu. Ha, eh, sorry, 30 ringgit. Mana ada macam tu. Ha, skim rawatan Islam sama juga. Ada zaman sekarang tu tuan, sabun boleh halang hantu. Sabun, dia boleh sabun boleh ubati sihir dan juga menghalau jin dengan sabun. Allah. Bila masa sabun boleh halau jin ni? Eh? Wei, eh, dia kata sabun ini dia pun buat lebih darah. Lebih darah boleh menghalau jin. Oh, senang dia buat duit. Inna syaitan la yafirru anil bait alladhi yuqra fihi suratul baqarah. Nabi kata, rumah yang dibaca surah al-Baqarah, saya takkan lagi. Nabi tak suruh letak lebih darah pun. Hmm. Kalau lah daun tu boleh memberi kesan dari sudut ni, saya Nabi akan gunakan. Tapi Nabi tak guna pun. Nabi suruh kita banyak baca Quran, uh, berlindung dengan tiga kul dan berbagai-bagai zikir lagi. Tapi tak ada benda-benda macam ni. Ya? Ha. Tak tak? yang ijazah doa ni mula-mula dia ijazah aja. Ha. Lama-lama dia ha, bagi nombor phone. Dia suruh whatsapp personal. Anak pun ada masuk ke tu. Apa hal kata nak suruh whatsapp personal pula ni? Dia kata untuk mengeratkan pasal guru dengan anak murid ni dia kena ada hubungan yang erat hmm. Allah dia kena awak scam orang nanti kadang kita pelik tuan-tuan eh ada dua tiga anda tengok ada satu tu suara yang sama tapi ada tiga profil satu ustaz satu kiai ha, ini, ini ini ini, semua nak scam orang ni hmm. tapi suara tu pun suara ustaz lain suara so, ustaz lain ustaz ni memang suka ijazah Asal dia bercakap je ijazah. Asal dia bercakap je ijazah. Asal bercakap je, asal ijazah je bercakap. Huh. Lepas tu orang ambil suara dia, orang guna. Dengan menggunakan berbagai-bagai profil. Ha. ha. itu nanti nak kena scam lah tu. Diagalah. Hmm. Ha, jadi, uh, Ayat tu betul lah. Allah Ta'ala kata bukan kamu yang lempar, Allah Ta'ala yang lempar. Ha, Allah Ta'ala guna perkataan ramah. Tapi ada kala Allah Ta'ala guna perkataan yang lain. Yang merujuk pada lempar lah. Ha. contoh yang biasa tu kau dengar, saya pun selalu baca ayat ni dalam kelakilah makmalat saya. Ha. dalam bak kemudaratan. Allah Ta'ala kata, وَاَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُرْكُوا بِاَيْدِكُمْ إِلَا tahlukah wasinu إِنَّ اللَّهِ يُحَبُّ الْمُحْسِنِ Allah Ta'ala kata, wa'afiku fi sabi Infaklah kamu pada jalan Allah, Wala tulku bi aidikum ila tahluka. Jangan kamu lemparkan diri-diri kamu dengan tangan-tangan kamu ke dalam kebinasaan. Dan berbuatlah baik Allah Taala suka orang yang berbuat baik. Wala tulku, jangan kamu lemparkan diri kamu bi aidikum ha, dengan usaha dan tangan kamu. Ha, Allah Taala guna perkataan wala tulku. Alqa ni mana lempar? Selain daripada Roma, alqa juga mana lempar? Walaupun ada lagi perkataan lain seperti nafas. Ha, nafas pun lempar juga. Ana sebut tadi, bahasa Arab dia kaya dengan perkataan. Lempar, Roma, ha, alkohol yang kita punya tadi. Ada ha, juga nafas. Nafas nafas ni lempar juga. Bahkan orang Arab, tuan-tuan, dia ada satu jual beli. Ha, dia panggil type of trading. Cara dia berniaga. Macam mana dia buat? Ha, dia panggil bi'ul munabazah. Jual beli secara lemparan. Dia tok produk kat depan, lempar kena kat produk tu dia punya ada juga begitu deh ha, lah ni tak ada lagi kok tapi dalam kotak judi adalah dia tok patung kat depan lempar macam kat farm tu kan ha, tapi tu judi tu bukan jual beli ini jual beli dia bayar dia lempar batu dia lempar batu ke apa kena kat produk tu produk tu dia dapat dia tidak diberi pilihan untuk memilih ha, dia sekadar melemparkan saja. macam tak logik, tapi this is happen ini berlaku dalam konteks orang Arab jahiliah di mana mereka berjual beli secara leparan sebegitu lantah bila Nabi jadi Nabi uh, Nabi mengharamkannya kerana di situ ada gorol lah jual beli mana boleh macam tu jual beli ni mesti pasti barang apa yang kita nak beli sebab tu kalau kita peniaga kalau orang beli barang orang nak tengok kita kena benarkan dan jangan tarik muka of course lah kalau kita tidak benarkan awak tak boleh kata tak boleh bahkan tak boleh awak tak benarkan tak boleh jual beli mesti di atas prinsip suka sama suka, redo sama redo, hati mesti lapang. Ha, ila antakuna tijarata antara binkum. Allah Taala sebutkan Quran surah An-Nisa ayat tu, jual beli mesti base on that. Mesti ada mutual agreement, mutual understanding. Oh, betul tak? Ada senang peniaga kalau kita nak nak, nak pilih nak apa kan dia macam tak apa suka kan. Yalah, hak milih ni pun satu hal juga. Pilih tu pilih lah elok-elok. Kadang dia pecah, dia tekannya, dia tariknya, dia tenyihnya. Rosak produk tu. Lepas peniaga pun pun marah juga. <laughs> Betul tak? Dia ketuk-ketuknya lagi. Ha. Oh, sah lah. Ha, pilih lah, elok kan. Tapi asalnya mesti. Ha, tak boleh. Uh, dengan cara begitu. Dalam banyak ayat yang lain, Allah Ta'ala guna perkataan lain pula. Ha, dia, dia pasal ada banyak perkataan.